Setelah bercerai dalam tempoh iddah, siapa kena bayar zakat fitrah? Dalam tempoh iddah, suami. Sebab kalau dalam iddah, masih lagi suami, masih lagi isteri. Tapi jangan ingat, dalam iddah je, cerai talak yang boleh dirujuk lah. Talak satu, talak dua kan. Bercerai je, engkau bukan suami aku dah. Engkau bukan laki aku dah. Ex, husband, ex wife. Belum. Cerai talak satu, talak dua. Dalam iddah, masih lagi suami isteri. Kalau suami tu kejut, pukul 4 pagi, ketuk bilik isteri dia. Tapi tak ada tidur sama-sama. Ketuk. Oh, bangun, bangun. Dia bangun. Kenapa? Lapar. Nak makan sup ayam. Tu ada saya beli kaki semalam. Kaki ayam. Buat sup ayam, sup kaki ayam. 4 pagi dia kejut. 3 pagi dia kejut. Lapar perut ni. Padahal kena cerai dah 2-3 minggu. Duk nangis-nangis. Duk tunggu iddah. Wajib isteri tadi. Dia tak panggil ex-wife belum. Wajib isteri tadi buat. Suami minta perkara yang tidak melanggar hukum syarak, wajib buat. Kan dah kena cerai? Belum. Nama je cerai. Nama je talak, masih lagi isteri, masih lagi suami. Nafkah masih lagi wajib bagi. Tempat tinggal suami masih lagi wajib bagi. Pakaian kalau hari raya masih lagi suami wajib bagi. Nafkah pakaian, nafkah tempat tinggal, nafkah makan minum. Termasuklah zakat fitrah. Suami wajib bayar lagi. Sebab apa? Sebab bila-bila masa suami tadi boleh rujuk balik walaupun tanpa persetujuan isteri. Aku rujuk balik pada nikah aku yang terdahulu. Terus. Walaupun tak ada saksi, walaupun dia rujuk tu bukan depan suami dia, bukan depan isteri dia. Walaupun dia rujuk tu ketika dia duduk dalam bilik air. Tengah gosok gigi. Dah 2 bulan dah ni. 2 kali suci dah ni. Terasa nak rujuk baliklah. Sebut kat mulut, aku rujuk pada nikah aku yang terdahulu depan cermin. Dengan niat memang nak rujuk lah. Dah rujuk lah, jadi isteri balik lah. Betul dia cakap kat isteri dia, okay jom hari ni, jom tidur sekali. Oh tak boleh, sebab dah cerai. Aku dah rujuk, mana boleh rujuk, aku tak rela, aku tak rela, aku tak rela. Tak ada rela, tak rela lah. Nak bagi tahu itu masih lagi suami. Sebab dalam iddah masih lagi suami. Yang paling menarik sekali, baru je 2 kali suci, belum 3 kali lagi, masih lagi dalam iddah. Tiba-tiba suami dia yang jutawan, yang ceraikan dia jutawan tu, mati. Suami mati je, hari ni mati ni. Dia terkejut. Ha? Suami mati. Jeng-jeng-jeng. Suami yang ceraikan dia tu. Mati, terkejutnya dia, keluar darah haid. Suami mati, satu saat, keluar darah haid. Mati dulu, baru keluar haid. Bila keluar haid, dengan maksud, dah 3 kali suci lah. Bila keluar haid tu cukup 3 kali suci. Kata lagi tu dah 3-4 bulan. Keluar, suami mati je. Ha, terkejut suami mati. Bila doktor kata, doktor rasa sakit jantung. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Terkejut dia keluar haid. Dia keluar haid setelah 1 saat suami dia mati. Bila keluar haid cukup-cukup 3 kali suci. Cukup-cukup habis indah. Dapat paraid. Kepala mayat 1/8. Kan dah cerai 3-4 bulan dah cerai. Bukan sekat cerai aku talak. Talak sekali bagi siku, sekali bagi jet atas belakang lagi. Jahatnya laki dia ni. Tiba-tiba mati. Alhamdulillah. Walaupun 1 saat aje. 1 saat je dia dapat. Mati 1 saat je. Keluar haid dengan maksud cukup 3 kali suci. Habis iddah yang ketiga. 3 kali suci dah. Dapat para kira-kira dapatlah dalam 700,000. Alhamdulillah. Nak bagi tahu masih lagi suami isteri. Masih lagi suami isteri. Jadi zakat fitrah wajib bayar. Siapa suami? Bukan wajib bayar zakat fitrah je. Makan, minum, pakaian, alat suci tubuh semua. Malah kalau suami tu nak rujuk, boleh rujuk walaupun tanpa saksi, tanpa apa-apa. Tanpa apa-apa sekalipun.